Hai guys, jangan lupa like dan tekan butang subscribe dan jangan lupa tekan butang loceng. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, dalam video ni kita akan membincangkan tentang cara memasakkan madu kelulut. Okey, antara yang paling mudah sekarang untuk menjual madu kelulut ni, kita boleh gunakan platform online. Okey, kita boleh buat website ataupun guna jual dekat platform-platform seperti Shopee, Lazada. Sekarang ni ada Asia baru lancarkan tu Our Shop, dan banyak lagi lah cara-cara yang boleh kita gunakan, kan? Inilah carian bagi madu kelulut asli. Okey, jumlah carian ni adalah sebanyak 880 carian sebulan. Dan inilah keyword-keyword yang orang carilah. Okey. Dan ini adalah iklan daripada Shopee, Lazada, Shopee. Okay, ini adalah madu kelulutlah. Ini madu apa? Madu Arabia. Okey, madu kelulutlah RM32 sebotol kecil ni. Kat Shopee. Dan kita boleh gunakan Google Business ataupun Google Places. Inilah saya punyalah. Okey, kalau type madu kelulut sini dapatlah. Ni dah saya punya lah. Okey, dekat atas ni madu kelulut asli boleh gunakan. Dan juga ni lah iklan daripada Shopee. Ni ada 79 vote dah rating dia. Kita boleh tengok lah. Okey, ni Shopee, dekat Shopee. Okey, ini adalah bagi kata carian bagi madu kelulut asli. Kalau kita tengok pada madu kelulut, result dia berbeza. Okey, madu kelulut inilah iklan-iklan dekat Shopee, Lazada, Lazada lah. Okey, internet agak slow. Okey, cara yang bagi madu kelulut pula ialah 6,600 sebulan. Maknanya orang cari dekat Google 6,600 carian sebulan. Jadi itu satu peluang yang besar lah untuk anda. Okey, dan Google Places ni dia akan ikut IP address. Maknanya kalau saya ni search dekat Kuala Kangsar, jadi iklan Google Places saya ni memang keluar lah. Tapi kalau dekat Selangor, dia akan beri keutamaan bisnes yang ada dekat Selangor lah. Begitu juga kat negeri-negeri lain. Okey, jadi anda boleh pergi dekat google.com/business. Okey, kat situ boleh daftarkan akaun dan boleh set lah lokasi kita. Kat situ kita boleh set lah lokasi ladang ke kedai ke. Okey, ini saya set lokasi ladang lah. Okey, sebab sini dia boleh ada nombor telefon, maknanya orang boleh set get location. Maknanya dia masuk dekat Google Map. Ada kat dalam Google Map lah. Okey, dalam Google Map dan juga Waze. Jadi orang boleh Waze tempat kita tu. Jadi inilah cara-cara yang boleh kita gunakan. Okey, inilah tools berbayar. Keyword ni saya gunakan untuk membantu dalam buat kajian untuk tindak marketing. Dan bila boleh tengok lah. Okey, ni ada iklan biasa lah. Biasanya ni banyak orang cari juga lah. Google ni orang di Perak dalam search ni memang ada jumpalah Google Business ni. Okey, selain itu boleh gunalah macam platform-platform ni. Ada lagi macam eBay. Tapi eBay masalah sikit kalau kita nak post ke luar negara. Sebab isu dengan custom lah. Custom biasanya tak benarkan produk yang berbentuk cecair. Jadi itulah kalau nak tu kena pandai-pandai lah. Tapi biasanya bila untuk masuk kat custom tu, dia akan ada scanner dia. Biasanya tak lepas kat scanner tu lah. Bila barang-barang yang tak dibenarkan seperti cecair tu, dia akan lupuskan. Jadi rugilah. Tu risiko kalau nak post ke luar negara. Tapi untuk dalam Malaysia je tak ada masalah. Cuma anda boleh refer balik video saya tentang cara post barang dekat untuk pelanggan jauh tu. Boleh check guys tu bagaimana kita nak post barang-barang ni ataupun madu yang kita buat ni. Jadi
ialah cara-cara yang mudah lah untuk kita buat, ataupun kita nak kita pasarkan madu-madu yang dihasilkan oleh kelulut yang kita bela tu. Okey, semoga ianya memberi manfaat lah. Okey, kalau nak tanya saya tentang macam mana nak jual kat Shopee, sekarang ni ada banyak panduan-panduan. Boleh search dekat Google panduan nak menjual dekat apa, Shopee, Lazada semua ni. Okey, ataupun saya letakkan link untuk panduan anda belajar apa, menjual di Shopee dan juga Lazada ni dekat description di bawah. Jadi boleh rujuk kat bawah lah. Okey, jumpa lagi dalam video seterusnya. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe video ni kalau belum subscribe. Okey, jumpa lagi.